Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video lepas saya menceritakan mengenai seri. So dalam video ni saya nak sambung. Kalau kita ingat pada video lepas, seri ni dia start dengan check benda tu perlu ke tak kan. Maksudnya untuk tahu perlu ke tak perlu, setiap orang yang bekerja dalam syarikat, kelang ke office ke, tak kisahlah kan, kena tahu apa kerja dia kan. Dan yang penting kat sini, mereka kena scan tempat kerja mereka kan. Bila dia scan, dia check semua dalam meja, dekat tempat ni semua kan, dalam kelang kalau dia kena tengok bawah mesin semua, dia scan. So maksudnya dia kena ambil kisah pasal tempat kerja dia lah. Dengan tahu apa kerja dia dan scan tempat dia, dia boleh mapping lah kan. Okay, yang ni perlu, yang ni tak perlu. Dan ada benda yang dia tak tahu perlu ke tak perlu, grey zone kan. Seri ni proses, dia saya cakap dulu, dia draw border kan. Dengan draw border, dia orang bersedia untuk buang lah kan yang tak perlu kan. And then saya juga ada cerita mengenai comfort zone. Maksudnya bila kita suruh seri, kita tanya dia, kita tolak dia keluar dari comfort zone dia. Dia ambil kisah, dia akan risau lah. Bila keluar dari comfort zone ni, manusia akan risau, dia takut. Benda ni macam satu benda yang buruk tapi sebenarnya baik. Macam contoh kalau kita nak kuatkan badan kita kan, kita pergi gym ke, kita buat muscle ke kan. Untuk dalam proses nak kuatkan muscle kita, mesti kita akan sakit kan. So lepas dia sembuh, kita akan dapat satu energi yang baru kan, lebih kuat kan. Satu lagi yang penting kalau kita sedar untuk buat seri ni, satu proses yang kita tak dapat elakkan adalah communication. Semua orang kena communication dalam tempat kerja, even managers sampai ke atas, semua kena communication. Dalam aktiviti seri ni, level seri ni, ada satu perkataan yang penting yang dalam bahasa Jepun dia panggil akafuda saksen. Orang Jepun ni dia suka apa-apa pun dia suka buat jadikan perayaan. Dia panggil Matsurika. So untuk bagi meriah lagi seri ni, selalunya dalam company-company Jepun ni dia akan buat akafuda saksen. So akafuda ni maksudnya tag merah lah. Senang cerita, dia akan lekat tag merah atas produk-produk yang ataupun barang-barang yang tak perlu. So di visualize. So dalam akafuda ni, dua essence yang penting. Satu adalah semangat bersama-sama. Dia macam gotong royong lah, ramai-ramai kena buat sekali dalam masa yang singkat. Yang kedua is visualize proses dia itu, bagi nampak apa yang perlu dan tak perlu. Akafuda ni dia macam buat macam projek lah. Dia akan tetap bila siapa project leader, siapa yang akan terlibat, dia akan buat organisation semua, and then buat schedule. Kena ada mentor dia bagi check kan. Yang macam saya cerita tadi, dia kena macam bergotong royong. Selalunya macam company saya dulu, setiap bulan hari Sabtu yang ketiga dia ada separuh hari kerja. So kena target time macam tu lah. Masa akafuda ni kita kena check tempat. So apa benda yang kita kena check kan? Bukannya produk saja. Benda-benda yang kena check macam office akan kena buka meja, check alat tulis, check file, check kertas, segala dalam meja, dalam office kan. Semua kena check. Kalau kat tempat kerja, mesin, material kan, half material, stock, semua kena check. Dia akan sedia satu blank color merah. Nak bagi nampak besar, kadang-kadang dia buat dengan A4. Kalau macam benda kecil-kecil, dia akan potong dua lah. Semua handmade lah, print kan. Kalau dia kat komputer, print. Format kat sini, dia ada nama, berapa volume dia. Kat sini ada Shio Hindo. Shio Hindo ni setahun pakai berapa kali. Setahun ke bulan ke week, berapa kali pakai. Sebab apa dia dijadikan akafuda? Sebab dia tak diperlukan lagi ke, dah rosak ke, tak tahu ke kan, anything. Nama department siapa, PIC, person in charge. And then bila akan buang ke kan, akan buat apa action. So buat apa yang akan dibuat kan, buang ke, pulangkan balik ke, letak tempat lain ke, pindah tempat lain ke, dan lain-lain. So benda-benda macam tu akan tulis atas akafuda ni lah. Buang ni maksudnya bukannya buang dalam tong sampah kan. Ada benda yang kena buang tong sampah. Maksudnya buang daripada tempat kerja tu. Benda yang tak perlu tempat kerja, kita pindah tak tempat lain. Satu lagi lah akafuda ni yang penting adalah rule. Kita kena ada hijau, sediakan standard. Benda ni adalah sebahagian daripada secret search nanti kan. Tapi masa seri ni kita dah start buat rule untuk buang. Menarik kan? Seri dia start dengan rule buang dulu. Macam mana nak buang rule? Satu lagi macam kita tengok produk tu, kita kena divide. Benda ni adalah dead stock, contohnya tak guna dah, dengan tetai. Maksudnya dia akan guna, cuma dia lewat terlebih buat ke kan, dia ada something reason yang menyebabkan dia ada kat situ kan. So yang tu pun kita divide. Masa nak buat benda ni macam saya cakap, kena macam gotong royong lah, ramai-ramai pergi sekali. Ikut company juga, dia company yang tempat kerja tu dia akan buat macam dalam factory, orang yang kerja tu dia akan buat. Tapi masalahnya macam saya cakap awal-awal dulu, bila kita kerja kat tempat tu, kita kadang-kadang kita tak nak lah kan, sayang ke, simpan ke, kita akan ada orang yang akan tipu kan. So ada tempat yang strict, dia tak suruh orang tu, dan dia panggil orang office pergi tanya kat tempat tu, benda ni perlu ke tak. So orang yang ketiga yang akan lekat benda tu. So ada dua choice lah, mana-mana ikut company juga.
Tapi yang betul-betul kalau ikut skema kan, ikut buku teks, dia akan suruh orang department lain, dia tanya, ni perlu ke tak? Tak, dia lekat. So masa dia buat benda tu, dia ada dia punya macam guideline lah. Semetai merek mono biru. Maksudnya bila kita tengok barang tu, kita kena cool lah, kita kena macam tak ada kasih sayang, tengok dry, benda tu perlu ke tak perlu. Dan macam saya cakap ni, Gemba Nahito ni Hara Seruna. Tapi yang ni tak semua tempat yang amalkan. Tapi selalunya tempat street cakap jangan bagi orang yang kerja kat tempat tu lekat akafuda ni, nanti akan tipu lah kan. Gemba wa nandemo iru to yu. Maksudnya orang tempat kerja semua memang perlu kan, dia tak tanya mesti kena ada. Haru toki wa kokoro o oni ni shiro. Oni ni maksudnya demand lah. Masa nak lekat tu tak boleh belah kasihan lah. Orang cakap oni ni macam kejam lah kan. Utagawa shiki wa akafuda o. Maksudnya kalau dia grey zone, tak tahu perlu ke tak perlu ke, dia suruh lekat dulu. Inilah guideline yang simple lah kan. So dia more orang cakap apa macam panduan je lah. Benda ni akan dilakukan dalam masa yang pendek, macam beberapa jam macam tu lah. Masa dekat akafuda ni bukannya kita tengok produk saja, mesin saja. Kita akan tengok semua, termasuk macam screwdriver ke, kalau dalam meja gunting kan, baris kalau 2, 3 kan. Semua kita akan tengok. Kita akan ulang beberapa kali. Seri, seton, seso kita ulang. Kita akan ulang few months lah. Masa kita buat ni kita rapikan rule tu. Macam saya cakap tadi, awal-awal buang dulu kan, bagi nampak, lepas tu buang. Rule dia mungkin macam letak setengah tahun tak gerak, kita buang. Lepas tu lama-lama kita nampak benda ni, benda yang aktif ni, ada yang kita set seminggu, ada set sebulan. Sebulan tak gerak, kita pindahkan dia, tak pun kita buang dia. So dengan amalkan benda ni, tempat kita macam gotong royong lah, dia akan kemas. Katakan dia buat 3 bulan sekali ke, setengah tahun sekali ke. Tapi masa awal-awal memang banyak benda akan keluar kan. Saya pernah buat 5S untuk kertas yang account. Masa saya cakap dulu, company saya dah 100 tahun lebih, bertan-tan kertas kita orang buang. Kena panggil lori, bertan-tan punya banyak kotak-kotak yang ada. Kita buka satu-satu check kan. Tapi kita tak buat dalam masa yang singkat lah kan. First kali ni kita buat kat mana? Dalam satu area pun kita scan dulu semua. Scan memang kena scan semua. Lepas tu kita decide dulu. Kita letak dulu. Yang ni tak guna kan. Lepas tu kita pindah ke tempat lain. Lepas tu baru kita buang lah. Lalunya sebelum akafuda ke kita nak buat benda seri, macam saya cakap tadi, kita akan tolak orang tu keluar dari comfort zone, dia risau. So selalunya kita akan cover lah. Kita akan cover dengan ceramah, kita bagi kenapa kena buat. Lebih kurang timing tu. Sebelum tu kita dah bagi ceramah, bagi dia motivation naik, baru kita pergi buat benda-benda macam ni. Untuk mengurangkan kerisauan, untuk bagi orang bersedia untuk berubah. Setakat ni dulu. So hari ni kita learn mengenai seri. Kita tahu seri ni adalah first step to be lean kan. Dan first step to prepare for transformation. Kaizen ni, 5S dia start dengan buang kan. Kesediakan rule untuk buang. Kitaran dalam life kita makan, kita buang kan. Kita sedar life is a cycle. Dalam aktiviti ni juga kita sedar, dia start pada buang. Dia start dengan membina, terus buat something, tak ada, dia buang. This is also a great lesson dalam seri. Sebab tu saya kata banyak company yang tak really faham 5S sebab seri lah. Kalau seri ni kita tak compromise kan. Kita kena push, always kena push sikit. So berapa company yang really buat seri ni betul-betul? Kita tanya balik. Saya rasa kebanyakan dia terus cuci ke, terus susun kan. Seri ni adalah permulaan. Kalau seri ni tak buat, tak adalah seton, tak adalah seso. Okey, setakat tu dulu kali ni. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.